Next 9 to 92. Love Jake. 9. Take this eraser. Rub it, Mama. 2. Good girl. Okay, next. 9, 2. 9. Okay, next. 9, 6, 9, 7, 9, 8, 9, 9, 9, 9, 9, 4, 1, 1, 0, 0, 100, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 100. Okay. 91. Okay, next. 9, 2, 92. Okay, next. 9, 3, 93. Okay, next. 9, 4, 94. Love to. 96. 9, 6, 96. 9, 7.